yang pergi ke kubur cium batu nisan yang pergi cium lutut guru-guru yang pergi ambil petua apa-apa kerana mereka kehilangan arah dalam mencari apakah yang Allah mahu daripada mereka Nabi SAW Ketika menghadapi gelombang hidup yang paling besar Cabaran Allah suruh Nabi buat satu hal Jangan tinggal Ya ayuhal muzammil Kumil layla illa qalila Wahai orang yang berselimut Bangun malam Melainkan sedikit Bangun malam sebab itu Nabi kata, wa huwa qurbatun ila rabbikum. Semayang malam ni mendekatkan kamu kepada Tuhan kamu. Tuan, tuan sekarang ni apabila sunnah tidak diajar dengan betul, orang mencari petua yang entah apa-apa. Yang pergi ke kubur cium batu nisan yang pergi cium lutut guru-guru yang pergi ambil petua apa-apa kerana mereka kehilangan arah dalam mencari apakah yang Allah mahu daripada mereka Qurbatun ila rabbikum ubatnya ialah sembahyang malam ramai kadang-kadang orang datang Suka tanya orang masa saya, saya ni Masya Allah hidup Masya Allah Tak boleh keluar pada Masya Allah Tak tahu nak mengadu kepada siapa Kontang apabila berdoa Tetapi jika dia boleh Qiyamul Lail Bangun dan berdoa Melazimi semahayang malam Dia akan mengetahui makna hidup dan kekuatan hidup Jika Allah mengkendaki gelombang hidup yang besar cabaran yang besar dihadapi oleh seorang hamba dengan qiyamul lail yang mana dia tak pernah tinggal tapi jika dia tidak melazimi qiyamul lail sedikit masalah dalam hidupnya keserabutan membaluti seluruh ufuk sehingga dia merasakan penat dengan hidup ini tapi jika Allah bersama masalah mungkin membaluti seluruh ufuk tapi jika dia berdiri Qiyamul Lail Saban malam Dia akan melihat kesemuanya itu Hanyalah sedikit Dibandingkan rahmat dan pertolongan Tuhan yang maha luas Kurbatun ila rabbiku Mukaffiratun lisayyiat Dia memadamkan yang salah Kita semua ada buat salah Siang kita salah Qiyamul Lail memadamkan salah. Bila ia memadamkan salah, ia memberikan perasaan yang bahagia. Wa man hatun 'anil itsm, dia juga menghalang dosa. Insan semua buat dosa. Tetapi manusia akan senantiasa rasa bersalah dengan dosanya. Dengan Qiyamul Lail dan dia akan melazimi istighfar dan taubat. Di dalam riwayat wa matradatun lidda Anil jasad buang penyakit daripada badan. Walaupun riwayat ini Al-Albani dan seumpamanya menyatakan ia daif. Tambahan ini sebahagian menghasankannya. Namun dari segi penggalakkan amal dan pembuktian orang-orang yang melazimi qiyamul lail kita akan lihat tubuhnya lebih sihat. Tuan-tuan, sebahagian besar penyakit manusia ini apabila dia serabut dengan hidup dia. Jadi penyakit pada jasadnya. Orang-orang yang qiyamul lail gelombang hidup boleh datang. Tapi dengan dia bangun Allahu Akbar Dia salat Dia sujud Dia berdoa Dia beristighfar Wabil asharihum yastaghfirun pada waktu sahur mereka beristighfar dunia dilihat begitu mudah pada jari jemarinya maka perasaannya rohah tenang lalu penyakit dalam tubuhnya kurang bahkan Allah hilangkan Quran kata wa nunazzilu minal qurani ma huwa syifao wa lil mu'minin kami turunkan daripada Quran apa yang menjadi penyembuh dan rahmat pada orang mukminin. Baca Quran tengah malam lebih ingat, lebih fokus, lebih khusyuk. Dia rohah, dia ubat. Tuan, tuan kempen saya malam ni dan kempen ni lah sentiasa saya kempen untuk diri saya dan keluarga saya dan tuan-tuan juga keluarga tuan-tuan Lalu hidup ini dengan qiyamul lail. Lalu hidup dengan qiyamul lail. Jadilah kita VVIP Allah. Dalam majlis yang Allah sayang. Allah sentiasa panggil kita. Bila kita sampai ke pagi, Tuhan tak panggil kita bangkit. Kita mesti cek diri kita. Which is you has no seat, no place in the eye of God. Tak ada, tak ada tempat. Tapi baru bila sampai pukul tiga pagi, terbangun. Empat pagi, bangun. Lima pagi, bangun. Diberi kekuatan, pergi ambil uduk, salat. Macam tuan-tuan yang menglazimi kemulail dalam masjid ini. Pukul tiga pagi, bangun ramai-ramai di sini. Solat, berdiri, sujud, doa. Dua jam. Dengan sekejap tengok-tengok, sudah dua jam. Sebab itu, nikmat paling besar yang insan akan nikmati di dunia ini ialah nikmat bermunajat pada Allah keadaan nikmat lebih besar daripada itu sesiapa yang merasainya sesiapa yang bangun malam yang sujud yang berdoa yang beristighfar yang merasai nikmatnya berbicara kepada Allah dia akan tahu apa itu nikmat yang sebenar dalam hidup manusia boleh mencuba berbagai-bagai cubaan ataupun nikmat dunia tapi dia tidak akan dapat menikmati nikmat kerohanian bermunajat dan berhubung diri dengan Allah dan hal itu diperolehi dengan qiyamul lail